Sup gamers, kembali lagi bersama saya Haziq di channel TSW Haziq. Okay guys, kali ini yes, kerana permintaan korang, okay, yang suruh saya main game Mobile Legend ni guys. Akhirnya setelah beberapa lama, dalam lebih kurang dalam berapa bulan saya tak main Mobile Legends. Sebab apa tu, handphone saya bagi dekat abang saya. Last saya main tu ada video saya yang saya push rank adik saya tu. Tu bila? Bulan 3 ke bulan berapa? Entah. Jadi berkurang dalam 2 bulan macam tu lah saya tak main game Mobile Legends ni, geng. Akhirnya kembali lagi guys. Okay, kerana permintaan korang, setelah beberapa lama, akhirnya TSW Haziq kembali lagi di Land of Dawn. Okay guys, dan saya guna emulator game loop ni guys. Okay. Yes, saya main dekat PC, that's right. Dan kita tak akan main klasik dulu, just sekejap. Kita akan check custom dulu guys. Sebab saya nak setting-setting benda dulu. Okay, kita practice je. Okay, hero pun seperti biasa, hero mula-mula saya memang nak practice dalam ni, iaitu of course the one and only Johnson. Okay guys, macam mana kalau saya bawa Johnson dalam ni? Saya drive Johnson dalam PC. Aduh, gila betul lah geng, Johnson the one and only. Okay, selalunya saya guna magic guys, tapi it's okay sebab kita nak setting dulu. Okay, pick your opponent. Okay, okay, start. Okay guys, setelah beberapa lama guys. Okay, kejap nak jalan tu kenapa? Oh, WASD baru ingat. Okay, okay, WASD. Okay. Oh, kita max level dulu guys sebab yeah. Okay, jadi kalau korang nak add saya dalam Mobile Legend ni, kita bolehlah buat konten sama-sama guys. Dan korang boleh masuk dalam video saya. Korang add lah. Senyap dulu Johnson. Okay, korang boleh add saya di Mobile Legend saya, iaitu Watermelon guys, TSW Watermelon. Okay. Dan kalau korang setuju, bolehlah juga saya untuk streaming ya guys. Sekejap. Hai. Nak jadi ultra? Tak payahlah. Okay, kita cuba ya guys. 1, 2, 3. Johnson di PC. Oh, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Kekut betul lah geng. Sumpah kekut saya cakap. But it's okay. Oh, oh no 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 no. Okay, okay, okay. Oh. Oh, oh. Okay guys, jadi so saya dah faham. Jadi kalau W dia depan, dan kalau kita guna W kita tekan A dan D, dia pergi dekat tepi macam ni. Kalau A saja tepi ni. Okay, S bawah dan yeah. Okay, saya dah faham. Okay, ataupun saya. Okay kawan-kawan, sorry guys, tertutup saya punya, betul screen recorder tadi. Sorry. Okay, sekarang saya dah faham ya guys. Kita akan recall dulu kejap. Kalau tak silap, recall tekan B. Okay, B. Boop. Tak apalah, kita guna mouse ya. Okey, kita cuba. Oh no, oh no, ini memang kekok, ini memang kekok. Oh, oops. Oh, Johnson. Oh, wah. Okey, untuk basic attack tekan space ya, guys. Okey, space. Tap. Okey, untuk gerak WASD, okey. Untuk recall B dan regen tak. Tak apalah, kita guna mouse je lah. Okay. Dan masih lagi saya kena perbaiki lagi skill saya untuk dalam PC guys.
Sekarang TSW Haziq telah berevolusi di Mobile Legends. Dulunya main Mobile Legends pakai dua jari, sekarang dua tangan, satu dekat keyboard, satu dekat mouse. Okey. Tak boleh lalu sana sebab cekok lagi, tak boleh lalu sangat. Okey. Wop. Aduh. Okey. Kita kena berlatih lagi untuk bawa Johnson ya guys. Sebab Johnson saya ni pemain tank dalam squad TSW juga guys. Dan tank yang saya guna iaitu Johnson. Tak sah kalau tak ada Johnson TSW Haziq. Update baru ya, saya baru tahu. Oh, cantik dia jadi ikon dia. Ikon ke apa ni? Tak tahulah. Tapi dia macam muka Megatron. Okey. Memang pasti kekok ya guys. Pasti kekok. Okey guys, saya rasa dah cukup lah untuk Johnson. Saya dah cuba banyak kali dah tadi tapi still tak boleh mahir lagi sebab apa tu? Yeah, saya baru je main dekat PC guys. Okey. Apa kata kalau kita cuba untuk saya gerakkan guna mouse pula ni, dia punya analog ni. Okey. Okey. Saya guna mouse pula. Okey. Okey, guna mouse memang lebih selesa guys. Tapi susah sikit. Wah. Oh. Oh yes. Yay. Oh no. Okey, kalau guna mouse guys, berbanding dengan WASD memang macam main Mobile Legends seperti biasa lah. Tapi kekuk. Yes, kekuk. Okey, kita keluar dulu mana lift. Okey. Kita akan cuba untuk hero lain guys, tapi hero ni tricky sangat ya guys. Okey. Hero ni hero paling tricky kerana dia punya cara main tu. Nak cakap macam mana? Dia punya cara main untuk hero tu memang wup. Okey, tak tahu nak cakap macam mana lah. Dengan cara bermainnya yang suka anggul ni tu seperti semestinya korang dah tahu siapa. Yes, Gushen. Okay, I know. Pasti korang cakap yang saya ni slow hand. Yes, I am slow hand. Saya bukan just no limit, okay? Kita setting dulu dia punya ni. Mage, okay, discount. Build saya. Oh no, build saya dah terreset lah, geng. Tidak. Tapi tak apalah, kita akan buat balik build tu. Okey guys, saya cuba je. Bukannya nanti kalau nak main Mobile Legends nanti sini saya akan guna Gushen. Tak. Saya akan guna Aldous. Sebab Aldous senang sikit je. Max level. Okey. Okay, kita tak payah beli item ya guys. Okay, kita cuba. Sepatas manakah tangannya TSW Haziq? Oh, suka kekok. Aduh. Tu kan saya dah cakap kekok. Kalau guna dalam, kalau main dalam handphone, of course lah senang gila guys. Tumpah. Tapi tak apa. Yang penting Gushen tu kalau slow hand dia tak apa. Yang penting ni, kita main dia punya passive ya guys. Dan kita kena bijak untuk main Gushen guys. Tak apa kalau ianya tidak mengapa kalau kita slow hand. Rasa pengguna dia bijak sudah. Oh, tengok tu. Tu adalah passive Gushen ya guys. Ni. Passive Gushen.
Main dalam handphone pun dah slow hand. Apalah lagi kat main dalam PC guys. Okay guys, saya rasa dah 10 minit dah video ni kot. Entahlah. Okay guys, saya rasa segini saja video kita pada hari ini. Jangan lupa share, subscribe, komen dan like. Peace has out. Oh, sekejap bunuh dia dulu. Okay, peace has out.